Asumahan, sinan rawar ya. Di sini puam, abu ruban terok tu. Helmar tuh, kau tak bukan no. Bible tang sini sih sian, tu kau pun cuci. Tiap tu kan ibe, kau kau tak no. Justru ni tu ni mana le, jin. Siapa itu kelam, mana ni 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 ni, di tu. Adam huna mien sak mien mien. Di mana tuh nong na, rodiya tuju. Iba tien no. Julai jun hien hina tien ni. Nang ni in sang no. In sang. Jin datang ni lewat jin no. Pati. Kadu hien zom jun. Ini mah fak rugi kita, mana sok dijawab ini, mata rugi, malam aduh esok mah, malam esok mah, eh, ini no ini, malam esok mah, am esok mana, politik selain aku malam esok mana, hmm.